Pembentukan bumi berlaku kira-kira 4,500 juta tahun dahulu. Bumi berbentuk sfera dengan diameternya lebih kurang 12,700 kilometer. Bumi terdiri daripada tiga bahagian utama, iaitu kerak, mantel dan teras. Kerak bumi ialah bahagian bumi yang paling luar. Kerak bumi mempunyai ketebalan kira-kira 70 kilometer. Kerak bumi mengandungi bahan api fosil seperti petroleum, gas asli, arang batu dan bahan mineral yang amat berguna. Kerak bumi dan bahagian luarnya terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu atmosfera, hidrosfera dan litosfera. Atmosfera adalah bahagian kerak bumi yang terdiri daripada lapisan udara yang terdapat di sekeliling bumi. Tebalnya adalah kira-kira 1,000 kilometer. Hidrosfera adalah bahagian kerak bumi yang diliputi air. Lebih kurang 3/4 bahagian kerak bumi diliputi air. Lautan, sungai, tasik dan kawasan yang berair digolongkan sebagai hidrosfera. Litosfera pula adalah bahagian kerak bumi yang bersifat pepejal seperti tanah, batuan dan mineral. Bahagian dalam bumi selepas kerak bumi ialah mantel. Mantel mempunyai ketebalan lebih kurang 2,800 kilometer. Kandungan utama mantel ialah silika, silikat dan sulfida. Bahagian yang di tengah-tengah bumi ialah teras. Teras bumi mempunyai ketebalan kira-kira 3,500 kilometer. Teras bumi dibahagikan kepada dua bahagian, iaitu teras luar dan teras dalam. Teras luar berada dalam keadaan cecair. Kandungan utamanya ialah besi. Teras dalam berada dalam keadaan pepejal. Kandungan utamanya ialah besi dan nikel. Teras bumi berada pada suhu antara 2,000 darjah Celsius hingga 5,000 darjah Celsius. Bumi terdiri daripada tiga bahagian utama, iaitu kerak, mantel dan teras. Kerak bumi terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu atmosfera, hidrosfera dan litosfera. Teras bumi pula terbahagi kepada dua bahagian, iaitu teras luar dan teras dalam. Batuan adalah bahan pepejal semula jadi yang membentuk kerak bumi. Di kebanyakan kawasan di bumi, batuan ditutupi oleh tanah. Terdapat pelbagai jenis batuan yang berbeza dari segi bentuk, saiz dan warna. Saintis telah mengelaskan batuan kepada tiga kumpulan yang utama, iaitu batu igneous, batu enapan dan batu metamorfik. Keadaan yang sangat panas dalam kerak bumi menyebabkan batu di dalamnya melebur. Batu yang lebur di dalam bumi akan terdesak naik ke permukaan bumi melalui letupan gunung berapi. Batu yang lebur di dalam bumi disebut magma. Magma akan terdesak keluar dari bumi melalui letupan gunung berapi.
Magma yang keluar ke permukaan ini disebut lava. Lava ini kemudiannya menyejuk dan membeku. Lava yang beku inilah yang membentuk kumpulan batu igneous. Kita boleh bagikan dia kepada dua kumpulan yang utama, iaitu batuan igneous jenis plutonik dan juga batuan igneous jenis volcanic. Batuan igneous jenis plutonik juga dikenali sebagai batuan intrusif, manakala batuan igneous volcanic juga dikenali sebagai batuan igneous extrusif. Intrusif atau extrusif ini dibahagikan atau dikelaskan berdasarkan kepada di mana dia terbentuk. Misal kata batuan igneous jenis plutonik, dia adalah terbentuk di bawah permukaan bumi, manakala batuan igneous jenis volcanic atau extrusif, dia adalah terbentuk di luar permukaan bumi yang keluar daripada gunung berapi. Contoh batuan igneous jenis plutonik yang paling lazim, yang paling biasa kita lihat misal kata di semenanjung Malaysia ini adalah batuan granit. Dia boleh terdiri daripada pelbagai jenis mineral yang menyebabkan pelbagai jenis warna. Batuan yang terdiri daripada mineral yang berlainan, dia akan memberikan warna yang berlainan. Dalam hal ini, kita lihat terdapat batuan granit yang berwarna merah jambu. Ini jelas kandungan mineralnya adalah berbeza dengan batuan igneous yang berwarna kelabu. Bagi batuan igneous jenis extrusif atau volcanic yang keluar ke permukaan bumi, contoh yang paling utama yang biasa kita lihat adalah batuan pumice. Dan kalau kita lihat batuan pumice ini, dia jelas dia adalah keluar daripada corong-corong ataupun lubang gunung berapi, dan penyejukan semasa pembentukan batuan pumice ini adalah cepat, dan dia memberikan banyak ruang-ruang udara yang terdapat di dalam batuan tersebut. Dan ini boleh kita kenalkan dia adalah lebih ringan disebabkan oleh rongga-rongga yang terdapat dalam batuan tersebut. Tiga jenis batuan utama dalam kerak bumi adalah batu igneous, batu enapan dan batu metamorfik. Contoh batu igneous ialah granit, basalt dan pumice. Batuan di permukaan bumi yang diuraikan melalui proses luluh hawa akan menjadi cebisan batu kecil. Cebisan batu ini akan dibawa oleh air atau angin ke kawasan rendah menjadi batu enapan. Terdapat dua jenis batuan enapan yang utama, iaitu batuan enapan atau batuan sedimen jenis klastik dan juga batuan sedimen jenis kimia. Bagi batuan jenis klastik, sedimen jenis klastik, contoh-contoh yang utama adalah daripada batu pasir, syal, konglomerat, dan ada pelbagai jenis. Setiap jenis-jenis sama ada batu pasir atau syal, dia adalah pelbagai jenis bergantung kepada saiz butirannya. Misal kata bagi batu pasir, dia adalah merupakan terdiri daripada butiran-butiran yang telah mengalami peluluhawaan atau penghancuran batuan asalnya, sama ada batuan igneous atau batuan metamorf. Batu pasir berbeza dengan batu syal di sini. Ini adalah berdasarkan kepada saiz butirannya. Batuan endapan jenis kimia yang kedua adalah rijang. Rijang ni kalau kita lihat dia hampir sama dengan batu kapur, tetapi kandungan kimianya adalah berbeza. Kapur adalah terdiri daripada bahan karbonat, manakala rijang adalah terdiri daripada silika. Hampir keseluruhan atau hampir 100% daripada kandungan rijang adalah terdiri daripada silika. Dan kekerasannya adalah lebih keras kalau kita bandingkan dengan dia dengan batu kapur. Disebabkan batuan endapan atau batuan sedimen ini terbentuk hasil daripada penghancuran, pengangkutan dan pengenapan. Pada masa yang sama, apabila dia membawa butiran-butiran untuk semasa pengenapan, dia juga akan membawa pelbagai jenis bahan karbon. Misalkan dalam kes ini, dia akan membentuk arang batu.
Dan arang batu kalau kita lihat juga mempunyai pelapisan-pelapisan atau juga dikenali sebagai laminasi. Yang jelas boleh kita lihat di sini adalah hasil daripada pengendapan bahan-bahan karbon dari satu laminasi atau satu lapisan nipis ke lapisan nipis yang lain. Dan arang batu ini boleh kita gunakan sebagai bahan bakar. Contoh yang lain bagi batuan klastik adalah konglomerat. Konglomerat ni dia unik disebabkan oleh pembentukannya adalah boleh terdiri daripada pelbagai jenis batuan. Dan klaster-klaster atau butiran yang kasar ini boleh terdiri daripada batu pasir atau mungkin ada sesetengah konglomerat yang terdiri daripada batuan igneous. Mungkin boleh klaster ini adalah terdiri daripada granit atau batu lumpur, batu lodak, syal. Jadi, dia adalah kombinasi daripada pelbagai jenis batuan yang telah terangkut, terendap dan mengalami pembatuan. Contoh batu endapan ialah batu pasir, syal, konglomerat dan batu kapur. Kesemua batuan metamorfik yang kita lihat di sini adalah hasil perubahan daripada batuan asalnya sama ada batuan igneous atau batuan sediment yang telah mengalami suhu dan tekanan yang tinggi. Jadi kalau kita lihat kandungan mineral dalam batuan metamorfik ini adalah jauh berbeza dengan batuan asalnya sama ada batuan sediment atau batuan igneous. Contoh bagi batuan metamorf yang boleh kita dapat di sini adalah gneiss atau juga disebut sebagai gneiss. Ini berasal daripada batuan granit. Perlu kita ingat bahawa perubahan dan perubahan suhu dan tekanan menyebabkan kandungan asal mineralnya telah berubah kepada kumpulan mineral yang berbeza. Contoh yang kedua yang boleh kita lihat di sini adalah batu apa yang dikenali sebagai marmar. Marmar di sini kita ada marmar putih dan juga marmar hitam. Kedua-dua batuan ini boleh kita dapati daripada di Kepulauan Langkawi. Yang ini adalah contoh yang dapat kita lihat. Ini banyak terdapat di Pulau Dayang Bunting. Dan kedua-duanya adalah merupakan marmar. Asalnya adalah daripada batu kapur. Disebabkan oleh tekanan dan suhu yang tinggi telah mengubahkan, memampatkan lagi batuan, mengubahkan kandungan mineralnya kepada batuan metamorf yang dikenali sebagai marmar. Contoh yang lain bagi batuan metamorf adalah yang dikenali sebagai slate atau dalam Inggeris ini dikenali sebagai slate atau juga dikenali sebagai sabak yang pelbagai jenis warna. Misal kata kita ada sabak warna hitam dan juga sabak berwarna merah. Contoh batu metamorfik ialah gneiss, marmar, slat dan kuarsit. Tanah merupakan lapisan permukaan bumi yang nipis tetapi mampu menampung hidupan di bumi ini. Tanah terbentuk daripada cebisan halus, batuan yang terurai. Batuan boleh terurai oleh ejen lulu hawa seperti angin, air dan suhu serta pelbagai aktiviti manusia dan haiwan. Terdapat tiga jenis tanah iaitu tanah liat, tanah pasir dan tanah loam. Ketiga-tiga jenis tanah ini berbeza dari segi saiz butiran tanah, kandungan udara, air dan humus, keasidan atau kealkalian, sifat keliangan dan kapilari. Kali ini, saya dan rakan saya akan menunjukkan satu aktiviti yang menarik untuk dilakukan sendiri oleh kawan-kawan. Aktiviti ini bertujuan untuk menyiasat kehadiran mikroorganisma tanah dalam satu sampel tanah kebun. Kawan-kawan mungkin akan dapat melihat mikroorganisma yang unik yang mungkin tidak pernah dilihat sebelum ini setelah melakukan aktiviti ini. Kawan-kawan mungkin akan dapat melihat mikroorganisma tanah seperti amoeba, Yurlina dan sebagainya.
Kaedah yang digunakan untuk melakukan aktiviti ini ialah uji kaji corong diamond. Corong diamond digunakan untuk mengeluarkan mikroorganisma tanah yang bersifat akuatik atau separa akuatik. Rakan saya, Chong, akan menunjukkan radar-radar dan bahan yang digunakan untuk menjalankan aktiviti ini. Silakan. Radar-radar yang digunakan untuk aktiviti ini adalah sampel tanah kebun, kasa dawai, benang, bikar, corong turas, air dan lampu. Langkah yang pertama, kita sediakan satu sampel tanah kebun. Kita letakkan tanah kebun di atas satu kasa dawai. Kemudian, kita ikatkan dengan benang. Sampel ini tadi, kita gantungkan di atas kaki lutut. Masukkan sampel tanah kebun ke dalam corong turas. Dan kita isikan air sehingga 3/4 penuh. Selepas itu, kita hidupkan lampu dan biarkan radar selama 1 atau 2 hari. Sinaran lampu menjadikan keadaan tanah di dalam corong turas terang dan panas tanpa mengeringkannya. Ini menyebabkan mikroorganisma akuatik dan separa akuatik bergerak menjauhi sumber cahaya lalu menuju ke dasar corong turas. Selepas 2 hari, buka klip untuk mengalirkan air ke dalam bikar. Selepas itu, kita gunakan penitis untuk mengambil air yang mengandungi mikroorganisma tanah dan letakkan di atas sisip kaca. Periksa di bawah mikroskop dan kenal pasti organismanya. Apabila kawan-kawan mencuba aktiviti ini, kawan-kawan akan berasa kagum dapat melihat pelbagai jenis mikroorganisma tanah yang pelbagai bentuk, berwarna-warni dan unik. Selamat mencuba! Tanah merupakan habitat pelbagai jenis organisma. Organisma tanah boleh dibahagikan kepada dua kumpulan, iaitu mikroorganisma dan makroorganisma. Mikroorganisma hanya dapat dilihat dengan menggunakan mikroskop dan mudah didapati di kawasan tanah kebun. Contoh mikroorganisma seperti Euglena, Paramecium dan Daphnia. Makroorganisma dapat dilihat dengan mudah dan boleh didapati di semua kawasan tanah. Contoh makroorganisma seperti cacing tanah, lipan, serangga dan siput. Tanah terbahagi kepada 3 jenis, iaitu tanah pasir, tanah liat dan tanah loam. Organisma tanah terbahagi kepada 2 kumpulan, iaitu makroorganisma dan mikroorganisma.
Semua organisma tanah mempunyai peranan masing-masing dalam mengekalkan kestabilan sesuatu ekosistem. Sebahagian besar, organisma tanah sangat berfaedah kepada bidang pertanian. Dalam rancangan tanah dan sumbernya bahagian 2 nanti, kita akan membincangkan peranan tanah dalam pertanian, mineral biasa dalam tanah, sumber bahan api semula jadi serta pemuliharaan tanah dan sumbernya.